Oke. Mana hasilnya, Lal? Bro, ini bro. Ini dia. Wih, gila. Meletup si Lal. Oke, mantap. Udang main tepi makan tak goyang. Udang main tepi makan tak goyang. Pula tuh. Mana ada helau nih, tak ada suara nih. Hah? Allah, banyak telan nih, Lal. Oh. Alhamdulillah ikan ini. Alhamdulillah besar kawan. Mantap ikan duri. Udah lama kan.
Uy. Uy. Ya alamak. Jalan lagi. Oh banyaknya rata-rata ah. Cuma ikut dapat dah. Oh pas. Ya enggak. Thailand.
Tuh campak dalam. Tidak bergerak di sana. Enggak ada. Malam. Wih, kena loh. Oh. Oh. Tadi sana harusnya telepon. Iya. Sini sambal ini. Oke kawan-kawan, cukup sekian mancing hari ini. Ini hasil saya nih. Alhamdulillah tidak ada induknya, tapi hanya ada ikan dan udang putih. Mancing bersama Bilal. Oke. Mana hasilnya, Lal? Bro, ini bro. Ini dia. Wih, gila. Meletup Bilal. Oke, mantap. Ini lokasinya ya. Di pedalaman Kalimantan, masih Sungai Landak. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.